Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat kita berada di Taman Adahan, Jalan Adahan 7 di Pasar Malam. Oh, panjang lagi, separuh lagi. Sama-sama kongsikan like, subscribe dan share. Kita tinjau-tinjau pada hari sejak hari Khamis, maklumat akan diberi di deskripsi. Mi kawa, mi popular ni. Ada telur special ni. Ya. Khas ni. Ini nasi kawa ni. Tunggu abang, RM3. RM3 eh? Okey. Assalamualaikum Arahat. Jalan Adahat 7. Ada 7 eh. Pes-pes sata, pulut panggang. RM1. Tak panas lagi. Ho. Yang panas, panas. Baru sampai. Popial. Oh, Syed Ali. Okey, bang. Assalamualaikum. Bang. Abang pos kat mana, bang? Ha? Ha ni. Kampung Melayu lagi kat mana? Adahan. Bandar Baru Udang. Sri Sekudai. Sri Sekudai, okey. Taman Dahlia. Taman Dahlia Tampu. Sri Tropika. Okey, okey, okey bang. Popia, popia. Takoyaki. Enggak, seorang je. Seorang-seorang je eh. Puh. Sebab hari ni buka dua tempat. Oh, dua tempat. Okey, sama. Sayur-sayur segar. Dendek ada. Macam mana ada eh. Satu pinggan RM10. Petai, petai, petai. Petai apa? 5, 10? 10 eh. Patam. Mi goreng, mihun, mihun merah, si goreng kawah. Rosita abang balik. Abang balik mesti nama perempuan eh. Ini abang balik. Ibu segala kuih. Ibu segala kuih. Ini semua apa kan? 10? 13. Ha, 13 kan? Dia tak payah tunggu raya ni kan? Dia bakar pakai arang je. Ha, sahabat-sahabat mari dapatkan kuih baulu eh. Surat 07-00-3938. Baulu, baulu. Yong tahu, yong tahu. Adik, seorang je? Ada, ada. Seorang tak boleh dia eh. Yong Tahu. Okey, jom-jom mainan-mainan sambung alat-alat elektronik. Encik Nora. Ayam goreng, ayam goreng kunyit. Encik Nora. Ya. Yeah. Ya, ya, ya. Saya. Siapa percuma. Oh, mana? Percuma ni? Yes, ayam. Oh. Tak payah beli pun boleh ambil. Oh, kalau beli ambil ah. Percuma eh. Assistant. Oh. Nasi putih. Ayam merah. Kalau ayam merah. Sihat. Sihat, sihat. Ada. Ayam goreng. Ayam simple, ayam sim. Oh, makin ramai ya. Eh, jom singa-singa. Oh, selera. Menyelerakan, menyelerakan. Dikira, dikira. Sebungkus apa, Kak? Ya.
RM3. RM3. Ini kentang eh. Saya sini bang Sungai Tiram ya. Dekat-dekat ya. Pes-pes RM1. Pes apa kak? RM1? Sama eh. Otak-otak RM1. Pakaian laju. Oh, kau kena check. Oh. Oh, dah bancu eh. Tinggal tak air batu eh. Pak Su ke Bang Su? Pak Su. Sayur segar ni bagus ni. Pucuk paku. Wadi. Ah, wadi panggil ni panas-panas. Baru goreng eh. Ah, wadi panggil ni panas-panas. Ah, okay. Tengok wadi. Tahu makan je tak tahu nak buat. Ini pengganti. Bisa jual lah, okey. Wadi. Sambil, sambil eh. Agak, wah agak. Manggis ada. Petai. Oh, jeruk ada jeruk. Apa? RM10? RM10 saja, murah-murah. Bang, itu terbaik punya ni. RM15. Syuk dewa. Jus segar buah-buahan tempatan. Ada bulu hitam ada. Selamat malam di Taman Adahat, Johor Bahru. Okey, jom sikit lagi, sikit lagi. Pola keledek makanan ringan. Jom, makanan ringan. 012-782-1996. Makan sendiri je. Rasa je, rasa je. Ya, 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 ya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Apa komen tu? Akak, bandar? Kampung lah asal. Pian. Oi. Tanjung Piai. Tanjung Piai? Saya Tanjung Sanglang. Tanjung Piai eh? Ya, Tanjung Piai. Okey kak, sama-sama. Pengertian. Yang ni apa? Ni nak menggoreng dia. Tak kat timbul. Dia ni kredit dia kan? Yang tu tepung salut eh? Ya, kena gelek dia dalam minyak. Salut lah. Buat tinggi supaya dia ingat dia semua dia kredit? Kredit saja. Dalam lah, dalam kredit eh? Kredit lah. Rasa tu dah ada lah. Okey, sahabat-sahabat. Berbola kredit special RM9.10 biji. Lemak eh, lemak. Orang Jawa biasa makan ni. Cakui, cakui. RM3.2. Oh, pau ni ya. Pau kacang ni. Kuih legend. Oh, ni dah modern sikit eh. Puding, cheesecake, coklat, cake coklat. Cakui. Ah, tak boleh goreng pula. Tak menarik. Haa, ah, eh. Yang bakar ni. Ya. Malu akak eh. Cakui, cakui lah. Bagus-bagus. Cakui 3 biji. 3 batang. RM2.
Baby apa ni? Makanan-makanan orang muda. Food truck. Selalu niaga mana? Selalu niaga mana? Dari Kulai. Kulai? Daripada Kulai? Kulai ke mana niaga? Bandar Putra. Oh. Okey, okey. Ini padi bang? Pancake. Dia pancake ni lempeng ke apa? Ah, cuma dia dimodern ke? Pancake, orang Jawa cakap lempeng. Okey, okey bang, okey bang. Normal. Ya, kak. Bining datang eh? Ah, yang datang ni bang. Baru sampai eh? Aku sampai. Ah, malam ni balik sana? Ya, tak lah. Sawat jam. Oh, jam. Wah, ini daripada Penang import eh. Laksa Penang. Ya, benar-benar. Tengok-tengok kuah dia. Ini pacik ni satu. Kuah dia. Penang, Penang, Penang. Mari ya. Boleh main. Ini ada hal. Pasal malam. Kena cakap Penang, bang. Jangan cakap jauh. Kena cakap Penang. Laksa Penang eh? Laksa Penang, bang. Kuah padu, ya bro. Baik, Mia. Baik, Mia. Itu layang kampung apa? Kalau layang kampung, bang. Layang kampung eh? Layang kampung. Oh, mahal sikit lah. Sebab tu kita letak dah lepas ini. Wah, layang kampung eh, berani. Dah mahal ayang sikit lah. Layang anda serik dah nak peluk. Oh. Okey, sahabat-sahabat, mari kita makan mie Penang, laksa Penang. Di Adahat, Johor Bahru. Pada setiap hari Khamis, bang eh? Ya, hari Khamis. Khamis, pasar malam hari Khamis. Pasar malam di Adahat, Taman Adahat, Johor Bahru. Taman Adahat, Johor Bahru setiap hari Khamis, kami malam Jumaat. Di Jalan Ada 7. Sahabat-sahabat, kongsikan, like, subscribe dan share. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.